Okey. Dah ada dekat rim baru. Dah ada few benda-benda baru kat motor ni. Tetapi sebenarnya ada rahsia yang paling-paling best dan tak ada siapa tahu. Especially Shoeb. Dia sembang je kencang. So, sebenarnya kita ada rahsia yang best, iaitu untuk push engine ni nak kasih power. Jadi ada setengah-setengah orang cakap Zizan pakai minyak 97. Tapi bukan. Tapi sebenarnya ada rahsia sebenarnya. Minyak apa Zizan pakai? Hai, Oscar. Hey, Zizan. Kau ingat aku ni buta kayu pasal motor? Ha? Tapi ni bukan motor aku lah. Motor aku sikit lagi nak siap. Minyak rahsia konon. Tak payah nak minyak rahsia Zan. Kalau nak cerita pasal minyak rahsia, aku boleh minyak rahsia aku sendiri. Macam mana aku nak bagi motor aku lagi power daripada motor kau. Ini baru muka limah tau. Ini goyang sikit. Nah, belanja sikit. Minyak rahsia konon. Yo yo guys, ada cerita baru, ada cerita baru. Ini Zizan tertengok burung kena langgar. Zizan ambil. Okay, dia ambil burung ni, sian dia. Alright, dia pening-pening tadi kena langgar dengan kereta. So chill yo. Oh, dia macam pening-pening, sian dia. So kita tengok dia, harap dia sihat lah. Itu kura-kura. Ini burung. Sorry. Burung. Tak tahu burung apa, tak kisahlah, jangan jadi burung je lah. Okay. Yo yo, dia okey, dia okey sikit. Tadi dia accident. Now dia tengah lepak sebelah turbometer tu. Tu dia turbometer kau. Gila buat apa tu? Dia buat apa tu? Adik buat apa tu? Dia naik kereta. Jangan menyorok sebelah turbo. Nanti kau setting nanti laju kena speed trap. Yeah, hari ni kita nak lepaskan burung. Burung Zizan kita nak lepaskan sebab kesian burung Zizan, dia dah senak duduk dalam kereta tu. Kita lepaskan burung Zizan. Okey, jap, pegang jap. Kita nak lepaskan burung Zizan. Mana dia? Hello. Where are you going? Where are you going? Mana dia pergi, jap? Ni. Mana? What? How come you stay there? Eh, come here. Allahu Akbar. Cepat. Depan. Come here. Oh, dia tunggu balik. Okay. Yeah. This is the bird. Oh, no. Careful. Good. Chill. Alright. So kita lepaskan dia di kawasan yang sepatutnya. Okay. Yay. The birds fly. I can fly. I can fly. I can fly.